Purple T. Yeah. Di. Kita tahu T. I know. Para mi solte.
Oi. Kenapa saat? Minum baru sini, minum baru sini. Tipu, kamu tipu. Nice try guys, lawan. On the way, on the way, on the way. But no care. Let's go, let's go, let's go. Hai Starling, hai CP Cash. Hai guys. Nice. Pijit, tengok kok. If no flicker, if no flicker, if no flicker. Tengok, tengok, tengok. Boleh, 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 boleh. Ada Rita, ada Rita. Boleh. Hai. Tengok kok. Boleh, boleh, akan heal. Apa, mana, mana. Nice scrum. Boleh, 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 boleh. Boleh, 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 scrum. I have flash scrum. I take scrum. I have 3 second scrum. Boleh ya. I have flash scrum, I have flash scrum. Dekat, dekat. Aman, aman, aman. Boleh, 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 boleh. Ayo, satu ambil. Aman, aman. Boleh, boleh. No flicker. I heal cup. Tak usah pakai. If no flicker, nice, if no flicker. Tengok, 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 tengok. Oh, dapat, dapat. I have skill. No, ah. If no flicker, ah. If no flicker. I'm coming, guys. Nice, did you run skill, did you run skill? Can, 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 can. Him, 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 him. Oh, aman, aman. GG, GG. Arre, arre. Arre, arre. Aku ada, sob. Arre, arre. Arre, arre. Aman, aman. Nice, boy. Nice, boy. Nice, boy. Nice, boy. Nice, boy. Boleh, boleh, boleh. Yes, chill out. Aman, aman, aman. Aku mati, aku mati. Nice. Yeah, boleh. Mati. Dai, dai, dai. Nice. Waktu track, guys. Tengok aku, tengok aku, tengok aku, tengok aku, tengok aku. Oh, dapat. Okay, guys, ada back. Nice. Wait, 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 wait. Nice, dead. No friends. Wait, wait, wait. I buy time, guys. I buy time. Aman, aman. Hari Mimi, ya. Aman, dead. Aman, aman. Ahi, ahi, ahi. Lu top leaker, ya. Boleh, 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 boleh. Chill, chill. Oh, tu itu, oh, tu itu. Tengok aku, ya. Aman, guys. Season. Nice.